Assalamualaikum. Untuk video kali ni saya buat video pasal cheesecake Tom and Jerry yang viral sekarang ni. Alamak. Jatuh ke? Hai, selamat sejahtera. Saya cheesecake. Diamlah. Ya. Cheesecake viral Tom and Jerry. Harga untuk cheesecake Tom and Jerry ni ialah RM7. Lepas tu COD RM2 ke sini. 2 pieces. So total semua sekali ialah RM16. Saya beli melalui orang dekat FB. Sale FB. Aloha Abbas nama FB. So satu Mairah dengan Sarah kongsi lah. Sangat ke? Panjang dalam berapa? 8 cm. Apa benda 5 je? Panjang dia. Kecil je comel. Dia kata guna bahan-bahan premium yang berkualiti. Tom and Jerry punya kek ni macam belum kena gigit tikus. Dia letak biskut. Memang ada white chocolate. Bismillah. Rasa dah. Mana dia? Tak. Biskut. Biskut. Cepat. Okay, Mairah. Kak patah-patah. Nah, Sarah. Sama. Mama pula nak makan, nak rasa. Tak puas nak makan. Sebenarnya bahan ni memang rasa premium lah. Dia tu tak muak. Walaupun manis. Pergi mana cakap? Cakap. Boleh. Di satu memang tak cukup kalau nak kongsi ramai. Memang sedap lah. Kalau buat sendiri tu rasanya okey juga. Kalau pandai buat boleh buat. Tak ada masa nak buat. A few moments later. Itu saja untuk saya buat review. Tak ada video apa nak buat. So kek tu cheesecake viral kan. So saya teruslah buat. Benda ni semua idea dari Hidut. Sebab dia kat dalam grup dia ada cakap. Saya contact terus dengan seller tu kata nak beli. Saya belilah. Oh, setakat tu saja video. Okay, kalau korang ada semua cadangan, korang boleh drop komen dekat bawah. Dan jangan lupa like, komen, share dan subscribe channel ni. Dan tekan loceng untuk sebarang notifikasi daripada channel ni, okay. So, sekian saja daripada saya, Siti. Assalamualaikum, bye-bye.